Lauda, dan sekarang kita akan mengikuti bersama dalam segmen Bisai Tahtu di mana kita berbicara mengenai dengan kepimpinan mikro, dan alhamdulillah hari ini kita telah pun bersama dengan tetamu undangan kita. Jadi kita perkenalkan bersama dengan kita iaitu Tuan Rusli Bujang, yang itu konsultan tingkah laku. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa khabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Pun terima kasih Tuan ya kerana datang ya ke studio Ramai Pagi untuk berkongsi mengenai dengan tajuk kita yang cukup menarik iaitu kepimpinan mikro ya. Dan juga dalam segmen yang kita bawakan pada hari ini, kita mengharapkan penonton kita ya mungkin ada tertanya-tanya ni apa sebenarnya kepimpinan mikro. Kami sendiri pun ingin mengetahui lebih jelas lagi mengenai dengan topik yang dibincangkan pada hari ini. Jadi untuk topik ini Tuan, kepimpinan mikro ni seperti biasanya mungkin Tuan boleh menghuraikan untuk mukadimahnya bagi topik yang dibawakan pada hari ini. Silakan Tuan. Okay, terima kasih betul lah, dan terima kasih Joy Intana. Tajuk pagi ini kalau dilihat macam kepimpinan mikro atau micro bahasa Inggerisnya, ataupun bahasa Inggerisnya micro leadership yang macam nampak macam berat, canggih, satu perbincangan yang agak mendalam kelihatan. Tapi sebenarnya bukan itu tujuan saya. Sebenarnya micro leadership ini ataupun kepimpinan mikro ini merujuk kepada macam mana betapa macam mana pun damitnya, kecilnya ulah kata ni, tindakan kata ni itu sebagai individu itu sebenarnya boleh memberikan kesan ataupun pengaruh yang besar pada orang di sekeliling kita ni. Ada satu istilah lain yang cantik juga, cuma itu kalau saya jadikan tajuk macam orang jadi lagi tu orang jadi sebatan tanda tanya, dipanggilnya butterfly effect ya, ataupun kesan kupu-kupu. Kalau sebenarnya kesan kulimambang kesan kupu-kupu. So maksudnya kesan kupu-kupu ni ataupun ada kaitanlah dengan micro leadership ni tadi. Kesan kupu-kupu ni maksudnya ada satu teori itu. Macam kalau kata ni lihat kulimambang atunya katanya kupu-kupu tu, kalau ia melibaskan sayapnya tu seolah macam angin daripada itu macam ada kesan lah katanya. Bagi kita adilah ya sudah. Tapi ada satu teori mengatakan satu libasan sayap daripada kupu-kupu itu sebenarnya akan boleh memberikan pengaruh kepada satu. Dalam teori itu dikatakan di Brazil kalau kupu-kupu itu libasan sayapnya di Brazil, ia akan boleh menyebabkan terjadinya torpedo di Texas sampai macam itulah. Artinya pada belahan bumi yang lain itu ada kesannya artinya macam mana pun kecilnya, halusnya perbuatan tindakan katanya itu sebenarnya selalu ada memberikan pengaruh di tempat lain. Okay? Sama apa kata dia tak apa sih dalam kehidupan kita ni, perbuatan-perbuatan kecil itu ia sebenarnya memberikan kesan yang lain di tempat lain. Itu tah juga buktinya kebesaran Allah SWT lah dalam itu menjadikan kejadian bumi ini. Setiap satu ini walaupun pada zahirnya mungkin kata ni dah nampak berguna, tapi ada kegunaannya barang kata ni. Kalau ia indah ada dalam hidup kita, kehidupan kita itu kan tidak sempurna. Rumput saja misalnya kan. Rumput itu kata dia pijak-pijak je tu setiap hari. Siapa mengatakan rumput itu tidak ada gunanya? Cuba tak ada rumput dalam dunia ni akan menjejaskan ekosistem kata ni. Rumput itu memberikan menyebabkan tanah-tanah itu lebih tahan, boleh melawan air, banjir dan sebagainya. Dan sebagainya lah. Jadi itu cycle of life atau macam itulah. Jadi micro leadership atau kepimpinan mikro ni tadi saya ingin sebab ni masih lagi kita ni mood suasana kita ni menyambut meraihkan hari ulang tahun Raja Ketani yang pada tahun ini masih lagi muntah tu di bandar pun masih lagi ramai. Jadi bila kita di mengandang mengimbas kembali kepimpinan Waduli Yang Maha Mulia betul dalam memaduli memimpin rakyat tadi, sebenarnya masih banyak perkara-perkara yang yang Ketani ambil apa namanya itu ambil mudah, ambil ringan saja. So ia sudah menjadi kebiasaan Ketani sehari-hari. Itu satu bentuk kepimpinan. Cuma itu saja satu yang ingin saya perhatikan itu, selain daripada Raja Ketani itu, Ketani di peringkat individu, Ketani boleh mainkan peranan itu. Itu yang micro leadership yang saya masukkan itu. Ketani di peringkat individu itu, Ketani boleh berikan satu sumbangan yang signifikan itu. Ini ngamlah dengan dalam sebuah hadis kullukum ra'in wa an mas'ulin kullukum ra'in an ra'iyatihi. Maksudnya setiap kamu itu adalah pemimpin. Jadi dan setiap pemimpin itu adalah ada bertanggung jawab dengan apa yang dipimpinnya itu. Itu tadinya kullukum ra'in wa kullukum mas'ulin an ra'iyatiha. So artinya
Itu jelas hadis Nabi itu pasal pemimpin ini banyak, tapi ini salah satunya yang selalu dia highlight bahwa setiap kaum itu adalah pemimpin. So, artinya setiap individu itu, setiap kata ini adalah mempunyai tanggungjawab, memberikan peranan kata ini, boleh memberikan kesan dalam pada orang yang di sekeliling kita, di sekitar kata inilah. Itu yang sampai dipanggil apa namanya bila kata ini itu menunjukkan contoh yang positif yang baik apa tua. Tadi boleh mempengaruhi sekurang-kurangnya 10 ataupun 20 orang di sekeliling kita ni. Itu yang dipanggil ripple effect, kesan berganda. Maksudnya saya ucapkan kata-kata yang baik, Intan merasa happy. Dan your happiness satu itu boleh mempengaruhi lagi orang sekeliling kita ni. Sama juga kalau tadi menolong seorang, sebenarnya di Brunei ni tadi bukan menolong seorang tu, tapi boleh saya kata menolong 10 atau 20 orang. Ambil tak? Pasal tadi di Brunei masih lagi mengamalkan sistem kekeluargaan yang macam dalam sebuah rumah tu boleh saja sana ada nininya, ada anak-anaknya, ada cucunya. Bahkan ada yang sampai ke cici tu. So, artinya baru 4 generasi dalam sebuah rumah tu. So, artinya bila kata menolong seorang dalam unit itu tadi, unit keluarganya, InsyaAllah ini akan memberikan pengaruh kepada orang yang sekelilingnya tu. Itu yang mungkin lebih kurang 20 orang. So, itulah micro leadership, artinya untuk memberikan peringatan, himbauan kepada ketani semua ni. Jangan kata ni kamu menunggu pemimpin kamu, menunggu orang lain menuruh ketani melakukan sesuatu, tapi kita dimulakan daripada diri kita untuk melakukan sesuatu kebaikan itu. Sebab satu kebaikan yang kita buat itu insyaAllah akan memberikan pengaruh yang lebih besar. Itu tadi yang meng-create ripple effect itu tadilah. Ya, Alhamdulillah ya. Itu sikit sebanyak mengenai dengan kepimpinan mikro ya. Jadi tuannya mungkin tuan boleh berkongsi mungkin ada pengalaman ya atau pernah menyaksikan sendiri ni ya bagaimana bentuk kepimpinan mikro ataupun kesan kupu-kupu yang telah pun dibicarakan ni di kehidupan sebenar. Okey. Sekian menganang dulu. I think sebagai pengamal kaunseling lah, saya ada banyak soalnya cerita-ceritanya. Hasil daripada perbuatan-perbuatan yang kita ni tadi, tanggungjawab individu tadi yang mengambil momen-momen penting untuk dijadikan mengembangkan kepimimpinannya tu. Ada 2 insiden yang saya ingatlah. Satu tentang ada satu tu macam pilot anakannya pilot. Ini this is a real story. Real story. Tinggal lama kali sudah. Saya ni dipanggil ke sebuah sekolah menengah untuk bagi ceramah motivasi lah. So semasa saya bagi ceramah motivasi ni, saya ni kena gandingkan ada lagi seorang pelajar yang memang berasal daripada sekolah tu untuk menunjukkan bahawa ia ni sebagai salah seorang pelajar yang berjaya. Ya jadi pilot sudah. Jadi pilot. Jadi ia bercerita dalam dalam ceramah ni lah. Sebelum tu saya sudah punya peranan lah part saya ni. Tapi ia bercerita katanya ia ni sedikit lagi kita jadi pilot banyak. Tapi alhamdulillahnya ia orang kampung air kan. Dia bilang susahlah kehidupannya tu. Jadi macam untuknya menyeberang daripada kampung air, menyeberang saya dulu belum ada zaman jabatan depan dia. Jalan pakai bot 50 sen itu pun ia ada duit untuk bayar banyak. Macam itulah susahnya lah. Lepas tu untuknya mengantar orangnya ni terpaksa mengisi lagi stem, balik lagi RM1 kah stem yang perlu dibaliknya tu. Baru diantaranya ke kawasan bandara ni lah. Jadi RM1, 50 sen tambang, RM1 untuk bas lagi, RM1 untuk stem, yang dah ada banyak. Tapi somehow-nya dalamnya tu, ada 3 orang di sekelilingnya tu, digambarkan ada tempat-tempatnya di bandara tu, dan lagi ada kali sekarang ni panggung Borneo tu yang depan yayasan tu. Jadinya adiknya tu menangis katanya. Jadi masanya menangis tu, ada orang bersedekah banyak lagi bininya, suami istrinya, bersedekah ranya, indah banyak tapi cukup untuknya. Cukup semua tu, kabul semua tu, membayar tambang, bayar semua dan akhirnya sampai. Jadi dalam tu perkongsiannya tu, ia benar-benar berterima kasih, bersyukurlahnya kepada orang ini. So apa yang saya masukkan dalam cerita tadi tu, sebenarnya tu saya masih ingat, kerana kejadian itu dengan ceritanya tu belum lama benar, dan saya masih ingat orang yang digambarkannya tu tempat duduknya, kejadiannya, pakaiannya apa. Saya dan ada tu dengan untuk yang membagi ke dia tu. Jadi yang di sana tu lah, itu yang dipanggil
kalau ada satu segi act of kindness satu kebaikan yang kata ni buat tu. Kata ni dah tahu macam mana kesannya orang tu. So kebaikan kata ni boleh saja perkataan kata ni, percakapan kata ni, perbuatan kata ni. Tapi itu dalam konteks pembincangan hari ni karena micro leadership itu artinya kata ni tadi sendiri mendorong saya untuk melakukan satu kebaikan pada hari itu. So kata ni walau macam mana pun tapi tanya saya tadi tu yang kami unjuk atau indah seberapa tapi itu dah cukup untuk dan yang memberikan kesannya sampainya nyerangnya dikenangnya sampai di kiamat macam itulah istilahnya lah. So itu antara contoh micro leadership ni yang macam perbuatan-perbuatan kecil yang kita lakukan itu sebenarnya Ketani boleh jangan Ketani perkecilkan, sebenarnya mungkin berikan kesan yang besar kepada orang lain itu. Ada lagi kisah yang kedua, ini pasangan suami isteri dalam kaunseling sama je, kaunseling sebenarnya pasangan suami isteri somehow bahkan orang ini sampai ke peringkat sudah ni akan bercerai sudah bang. Hanya disebabkan oleh miscommunication lah. Tapi itu ada dalam atau di satu dipanggilnya love language bahasa kasih sayang lah. Bahasa kasih sayang ini sebenarnya ada 5. Satu jam memberikan penghargaan, meluangkan masa bersama. Lepas tu dengan memberikan hadiah dan semua tu ada 5 love language ni lah. Jadi tak ambil teori itu saya gunakan ni saya cuba mengubah instead of bagi counseling memberikan dia celik akal macam-macam dalam hal perhubungan macam memperbaiki rumah tangga parita, saya cuma mengubah sedikit saja perbuatannya tu. Saya because saya dapat mengenal pasti bahawa macam suaminya ni agak katulah macam kurang menghargai yang love language itu, kurang menghargai perbuatan isterinya ni. Jadi saya bagi homework saya ni supaya suami ini dapat merasakan cepatakan apa sebenarnya yang dirasakan oleh isteri itu. Ini yang saya buat, saya masih ingat. Saya tidak menyebut nama. Kalinya saya nanti kalau kita bekerja lagi sekalian ini saya selalunya kan suami dulu jalan kan, isteri yang kemudian. Ini saya reverse peranan itu. Kita biarkan dulu isteri dulu berjalan, kita yang menunggu di rumah. Lambai satulah. Dan lepas itu buat dia dulu apa pekerjaan isteri, lepas kena tinggalkan itu. So dia pun tadi buat itu yang homework saya bagi tu. So yang melambatnya lepas itu rupanya ia terpaksa mencuci piring apa dan sebagainya. Ada lagi beberapa pekerjaan-pekerjaan di bawahnya bang. Lepas satu dan saya berjumpa dia 2 minggu selepas itu. Sebab ada tak berjumpa tak diterangkan macam mana apa tak. Tuatnya baru tajuk terasa terbayang jelahnya sebelumnya ni sama je take for granted saja nak ambil mudah sebab tu. Punya banyak berat sebenarnya. Ini yang gagal saya lihat sebelum maninya. Lepas satu alhamdulillah pasangannya dah jadi bercerai. Alhamdulillah sampai hari ini saya masih berjumpa juga masih lagi sama. Tapi itu hasil daripada mengubah sikap tadi yang kecil itu saja tadi. So dalam konteks sama je micro leadership ni itu tujuan. Micro leadership ni macam kata ni memimpin diri kita ni sendiri tu. Jangan kata ni bila kata ni pemimpinan ni selalunya dibayangkan superhero tu comeback tu dalam reality kehidupan sebenarnya ada tu cerita tu. So pemimpinan itu tadi mulakan dalam memimpin diri kita ni sendiri tu. So bila kita ni dapat memimpin diri kita ni sendiri dengan berkesan, ini yang insyaallah boleh memberikan pengaruh tadi tu. Pengaruh macam ripple effect. Bukan seorang tapi boleh saja 20 orang insyaallah akan memberikan kesan yang baiklah kepada orang sekeliling katanya tu. Dan saya tertarik di sini kalau Tuan katakan kepimpinan makro ni ataupun kesan kupu-kupu, dan kita ni mengetahui kupu-kupu ramah-ramah, butterfly lah, semua orang suka masa yang indah. Tapi prosesnya masa ia jadi ulat, orang dah akan berguna, orang dah akan menghampiri. Satu katanya kehodohannya geli katanya, tapi prosesnya bila ia berada dalam kantong, kemudian dia keluar menjadi kupu-kupu ataupun menjadi ramah-ramah lah, indah. Jadi keindahan itu berjalan selaras dengan kehidupan. Kemudian dianya hilang. Sebab tadi tahu kupu-kupu ni indah lama. Tapi apa yang lama sebenarnya kenangan dan apa yang berlaku. Itu keindahannya. Jadi tunggu. Minta sedikit pencerahan ya. Bagus tu adalah itu satu reaksi yang sangat bagus lah. Ada kaitan sangat relevan macam kata dia tu satu proses tadi dan yang kedua tadi end product ujungnya resultnya tu ya indah. Jadi orang selalu melihat indahnya ni saja ataupun berjaya ni saja. Tapi yang jarang kena lihat soalnya prosesan ni tadi. So sebenarnya dalam kehidupan ketanian apapun yang kita ni buat itu, kalau kita ni mau memproses satu dengan baik, insyaallah hasil itu akan baik. So bukan ujungnya tu yang kita ni anukan. So macam buat teh tarik. Saya buatkan saya teh tarik. So macam mana ciri-cirinya teh tarikan ni? So ada buahnya, warnanya, apa gitu. Baunya kan apa dan sebagainya lah. Tapi aromanya. Jadi untuk menghasilkan itu selain dia pada ditarik macam-macam caranya kan, di shake,
di blender ke apa. ya. Banyak proses. Tapi itu salah dia. Teh tarik itu hendaklah jadi tarik itu yang namanya teh tarik. Jadi proses satu dan baru yang masih proses satu sebenarnya lebih penting. So ada ini yang saya tertarik itu tadi. Ada satu ini baru 2-3 hari lepas kali saya terbaca tentang ada data yang sangat menarik. Bila kita ini mengatakan kanak-kanak macam ni, wah, oh pandainya, baguslah. Ia melakukan satu kebaikan kan, satu yang baik. Bagus ya. Oh pandai. Selalu disatukan pandainya. Apa gitu? Satulah pandai. Kan? Tapi ternyata itu kan ia memuji hujungnya. Tapi yang data-data yang saya menarikkan ini karena sebenarnya adalah lebih baik kalau kita ni memuji prosesnya. Betul. Sebabnya data ni dibandingkan yang macam ni. Ada sekumpulan kanak-kanak, ini kanak-kanak yang dipuji dengan cara tadi itu, bagus sih pandai tu. Tapi satu kumpulan ini lagi dipuji apa yang dia buat, wah mesti banyak kerajaan ini lelah. Ini mungkin hasil daripada jerih payah, ini hasil daripada kerja rumah kau berjaga, ini membaca buku. Itu yang dipujinya. Dia muji hujungnya ni. Ternyata anak yang dipuji hujungnya ni tadi pandai begini, rupanya kalah oleh Ani tadi, anak-anak Ani. Yang prosesnya yang proses Ani tadi. Sebabnya apa? Ada segi psikologi karena bila sudah kita ni merasa cukup, habisnya ia hendak lagi ada mempush untuk memperbaiki dirinya tu lagi. Sedangkan orang yang dipuji proses ini, oh aku sudah dengan sini, mesti aku lagi membuat yang lebih baik daripada dirinya. So macam di rumah kalau ibu bapa ada 7 subjek, 8 mata pelajaran, 7 biru 1 merah. So itu selalunya yang kena meraih Rizalnya kan tu. Kenapa ni 1 merahnya kan? Padahal ada lagi 7 yang biru tu. Betulnya 7 biru dulu kita ni highlight. Wah, well done. Bagus, ada 7 warna biru. Macam mana kita ni menjadikan merah ni jadi biru? Proses lagi. So it's a very important konsep yang sangat penting dalam kehidupan kita ni, bahawa kalau kita dapat memuji prosesnya perjalanan sebuah itu sebenarnya lebih memberikan kesan yang impactful lah kepada orang yang kita diajar. Betul. Alhamdulillah. Dan Ania, ciri-ciri ataupun tindakan yang boleh dilakukan oleh seseorang bagi mencipta kesan berganda ataupun yang bermanfaat, maksudnya dalam pasukan, organisasi, macam mana tu tuan? Okay, right. So, lihat mana cerita dia dah macam makin berkembang sudah. So, Ajula ambil balik semula. So, micro leadership ini saya balikkan semula. Dan mana-mana perbuatan kecil kita ni, dan insyaAllah perbuatan sekecil apapun ia sebenarnya boleh berikan kesan yang signifikan. Jadi mungkin saya di pihak lain. Suatu anunya. Jadi sekarang ni macam mana kita ni mengembangkan perkara-perkara macam mana ni lah. So, adalah yang pertama sekali itu kita ni ada 3 langkah lah yang boleh kita ni ambil lah. Pertama tu macam give yourself permission lah, macam berikan ruang arah katanya tu untuk melakukan sesuatu hal itu. So jangan ni bukan kerja kunihnya. Satu kena ambil saja. Bagi peluang lah. Ambil saja kalau berlaku kemalangan jalan raya. So kita ni ada peluang tu, ada rasa hati menolong tu. Tetapi selalunya ada lagi kita ni bela diri kita ni, defense mechanism kita ni. Yang dapat ni ada terkarang tu yang orang lain menolongnya. Itu namanya diffusion of responsibility ni dari segi psikologi. Itu pengalihan rasa tanggungjawab. Kenapa kita ni bercakap macam tu? Pasal untuk menyamankan hati kita ni. Kalau tidak kita ni akan merasa bersalah. Tapi tak sebenarnya itu, tapi of course lah itu disebabkan keadaan sekarang ini dah semua akan menolong apa ni dan juga orang apa tu. Tapi itu tu maksudnya tu langkah pertama tu kita diberikan ruang kepada diri kita ni sendiri tu untuk melakukan sesuatu tu. Jangan kita macam mengharapkan ni ada terkarang orang ni di kerja ketua-ketua ni manajernya, ketua organisasi ni. Itu yang satu sikap yang kurang baiklah. Artinya kalau tadi melakukan itu, tadi memulakan dengan diri kita ni sendiri. Ini kadang saya satu lagi kejadian juga, saya dipanggil lah ke salah sebuah universiti kita ni untuk membagi talk kepada apa tu dia punya macam prefect lah, wakil majlis perwakilan pelajar ni lah. So, saya cakap habis sudah saya bagi ceramah motivasi ni habis sudah, yang duduk di meja ni. Okey, anunya ni ahli-ahli majlis perwakilannya ni lah. Jadi cerita-cerita. Dan pada satu saya sebagai apa tu yang dipanggil sebenarnya ada berapa makanan tu okey, baru habis ceramah makan makan sikit saja. Sama apa yang saya makan satu ada kek kali saya wah nyamannya saya kek ni that's it, itu saja. Lepas tu saya sambung lagi cerita ni.
Kali rupanya yang sebelah saya ni student ni kan hilang katanya. Kali saudara ada juga membawa kek yang saya kerja itu. Okey. Wah, sekarang itu salah satu act of leadership ni. Yang dia menunggu disuruh. Saya pun sebenarnya tidak menyuruh. Saya cuba genuinely nyaman bagi katanya saya. Tapi dibawa lagi. Ia mengambil tanpa disuruh. Ia datang sendiri. Ini adalah salah satu daripada ciri-ciri orang yang berjaya tu. Tapi sebenarnya saya tanya, biasa sudah tanya Pak sebelum balik, ia baristanya pernah masuk universiti bekerja di satu tempat. Kan itu karena tu pengalaman masa lalunya apa ni semua tu sudah membentuk karakteristiknya tu tadi Pak. Sama tadi ni itu adalah act of leadership, small things apa ni, tapi terbayangkan saya ni majikan kepada anak ni tadi. Itu tinggi pon dia betul. Okay? Bukan tujuannya tapi it's just ia punya kebiasaannya sudah, habitnya tu, dan habit itu yang salah satu habit daripada leadership ini tadi. So ia sudah membagi dan memberikan impact yang positif pada saya. Dan of course lah dalam perbincangan tadi itu, yang pertama artinya yang pertama tu give itulah, berikan ruang kata ni untuk perkembangan inilah. Yang kedua ni betul keluar daripada kebiasaan yang apa yang kata ni buat. Jangan kata ni buat yang biasa-biasa saja macam selalu kalau kata ni berpindah ke satu tempat baru ke apakah selalu ini anak sudah dari dulu macam itunya. Dari zaman dulu zaman Quran tu saja. Lagi seolah-olah dia dapat diubah. So ini pun ada satu kesilapan dia. So bila kita ni memulaikan dengan diri sendiri, artinya macam mana pun kecil dia tindakan kata dia tu tadi boleh melakukan perubahan itu tadi kalau ia boleh membawa kepada yang lebih baiklah. So artinya jangan kata ni terlampau melakukan yang lama, tapi go beyond lagi So artinya melebihkan lagi yang hal lebih daripada itulah. Ambil saja macam sekarang ni macam ia sebenarnya sama dengan macam report effect internet apabila diperkenalkan nasi ini tingkat tahun berapa mulanya ke ujung 80-an ke 90-an internet. Masa tu semua menjadi jauh menjadi dekat dengan ada internet. Tapi yang baru ni ChatGPT ChatGPT ni seolah ada yang mengibaratkan sampai boleh menghancurkan human civilization. Pasalnya boleh lakukan segala-galanya. Kata ni apa sih tanya arah ChatGPT itu semua akan dikeluarkannya. So kalau kata ni sudah terbiasa dengan sebelum ni, ni apa lagi ni? Sekarang tadi dia berapa menerima perubahan-perubahan itu. Tapi kalau kata sentiasa untuk go beyond, perlu kecuba ni. Dicuba tak ChatGPT ni. Tapi mau hati-hati jangan macam betul ChatGPT personal sama ada agenda lain lagi lah. Kalau ditanya tentang tu dah saya punya pula. Ya macam bias lah kadang-kadang. Okay. Tu apa yang saya maksudkan nanti kita ni tu perlu keluar daripada comfortable zone kita ni tu lah. Zone kita ni selesa tu untuk melakukan sesuatu. Tu yang kedua tu lah. Yang ketiga tu perlunya kita ni mengambil tidak action lah, berterusan lah. So maksudnya tu perkara untuk micro leadership ni is not about kata ni cukup sekali ini saja sudah, tapi yang memerlukan tindakan kata ni demi tindakan lepas sekali buat lagi kata ni dia pernah akan tahu tu daripada banyak-banyak yang kita lakukan itu ada satu hal yang benar-benar memberikan kesan yang positif. So itulah tiga perkara yang boleh kita lakukan untuk kata ni membelahkan micro leadership pada diri kita sendiri. Alhamdulillah. Jadi ada 3 langkah. Itu yang pertama adalah bagi peluang diri sendiri untuk berkembang, keluar dari zon keselesaan dan juga tindakan berterusan. Jadi Tuan, kita ada masa berbaki lebih kurang 3 minit ni. Jadi mungkin boleh disimpulkan mengenai dengan perkara ini, bagaimana perkara ini boleh diterapkan dalam menerapkan matlamat hidup Tuan, matlamat hidup dan juga kesimpulan mengenai dengan perkara ini. Terima kasih. Sudah micro leadership yang saya cakapkan pada pagi ini sebenarnya suasana mengambil kira suasana pada masanya. Kata ni meraihkan Hari Keputusan Kebahagiaan Maha Mulia Raja Ketani, kemudian masih lagi dalam suasana hijrah. Bila kata ini bersebut tentang hijrah ni pasal transformasi. So artinya kita bila kepimpinan dan transformasi ini rupanya itu yang saya lihat itu rupanya kalau tadi kan melakukan sesuatu perubahan, perbaikan kepada itu, jangan kita ni mengharapkan pemimpin-pemimpin orang-orang atas ada ini untuk memberitahu kita ni apa yang dilakukan itu. Perubahan yang signifikan itu boleh kita ni melakukan daripada diri kita ni sendiri. So itu message yang ingin saya sampaikan itu. Jadi dan untuk kita ni melakukan perubahan itu, jangan tadi mengharapkan memikirkan untuk mengubah yang besar-besar dulu.
Kita ni boleh mulakan daripada hal-hal yang kecil saja dulu. Dalam peribadatan ketanisia, peribadatan mungkin macam tadi boleh berzikir-zikir itu mungkin memulai sedikit-sedikit dulu. Yang diajar petani dalam anunya conditioning macam 33 subhanallah alhamdulillah 33. Sebenarnya bila itu sudah giat kita dilakukan, insyaallah boleh berkembang lagi itu dan sebagainya lah. Artinya petani mulakan dengan langkah-langkah kecil, tapi langkah-langkah kecil itu boleh dicapai. Bukannya sesuatu yang besar, tapi kadang anda menjadi perubahannya itu. Dan jangan kata ni menyangka perbuatan-perbuatan kecil katanya itu seolah anda ada kesan kepada orang lain. Tapi perbuatan kecil katanya itu sebenarnya boleh memberikan kesan yang sangat signifikan kepada pihak lain itu. Sama je sedekah katanya itu, karena konsep sedekah, suatu sedekah itu walaupun sedikit tapi penting katanya mengeluarkan sedekah itu. Sebab sedekah yang sedikit tapi bila dikumpulkan itu akan menjadi lebih banyak. So artinya secara ringkas micro leadership ni ia melihat bukan hanya CEO, ketua-ketua organisasi, ketua-ketua jabatan yang boleh mainkan peranan sebagai kepimpinan. Kepimpinan itu pemimpin, leaders, kepimpinan itu mungkin sedikit, tapi act of leadership ini ataupun perbuatan untuk menjadi perbuatan pemimpinan itu sebenarnya semua orang boleh melakukan. Soalan yang saya masukkan itu, mari kita tadi sama memulakan ciri kepimpinan yang baik itu, tadi mulakan daripada diri kita ini sendiri, bukan mengharapkan orang lain yang memimpin kita ini itu. Sebab agama kita ini sudah memberitahu bahawa setiap kita ini itu adalah pemimpin. Jadi bila kita dapat memimpin diri kita sendiri dengan baik itu, dan insya-Allah ingat itu ia akan mempengaruhi diri kita ini dan juga mempengaruhi orang di sekeliling kita ini itu, insya-Allah. So akhirnya bila kita ini dapat memperbaiki diri macam itu kan, tadi bukan hanya membentuk satu kemahiran untuk menangani hidup dalam penetapan matlamat ini tadi, tapi juga dalam masa yang sama kita ini sudah memberikan satu bentuk identiti yang baru. Mungkin kita ini daripada perbuatan-perbuatan kecil tadi itu kita ini menjadi lebih berani, kita ini menjadi lebih mudah untuk berkongsi pengetahuan, kemahiran, dan akhir sekali itu kita ini menjadi lebih karismatik. Hanya hasil daripada perubahan yang kecil itu tadi. Ya, alhamdulillah ya. Jadi itulah bersih kita ikuti bersama wawancara kita pada pagi ini dalam segmen Bisai Tahtu, bicara mengenai dengan kepimpinan mikro. Ya, memang banyak sebetulnya info yang dapat kita ikuti bersama, ilmu-ilmu yang mengenai dengan ciri kepimpinan mikro ini, walaupun kita ini melakukan perkara itu sedikit, tapi ianya memberi kesan kepada orang yang menerimanya. Ya. Ada impaknya lah. Baik, terima kasih kami ucapkan kepada Tuan Rusli Bujang dengan segmen yang dibawakan pada hari ini dengan tajuk yang cukup menarik. Semoga ini menjadi panduan dan juga menjadi manfaat kepada kita semua. Jadi terima kasih Tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.